Alright, hari tu daripada video aku buat pasal peperjalanan Kezirayen itu saksi ketiga seorang inspektor. Adalah komen daripada netizen yang katakan kan, dia memang yakin lah memang kedua-dua OKT ni memang pembunuh kepada arwah adik Zain Rayyan. Sebab dia cakap masa tanggungjawab sedang berlangsung pihak polis ada meminta kedua-dua orang kera tuduh ini untuk melakonkan semula kejadian yang berlaku semasa kanak-kanak iaitu adik arwah Zain Rayyan ni Uh, hilang daripada tempat kediaman beliau So, diorang ni diorang tak faham tau Apa sebenarnya purpose untuk lakonan semula ni sebenarnya Dan mungkin ada interpretasi yang salah juga Daripada media berkenaan dengan lakonan semula Yang dilakukan oleh pihak polis Sebenarnya apa yang dilakukan pihak polis Adalah satu uh, perkara yang normal dalam proses eh. So, basically bila berlakunya jenayah-jenayah Yang melibatkan elemen-elemen misteri Seperti kes-kes Adi Zeraya ni Macam kes-kes uh, Nuri Jazli dulu Memang akan ada orang-orang yang terdekat dengan fakta ni Dibawa semula ke lokasi kejadian Untuk menceritakan semula apa apa yang mereka ingat semasa perkara ini berlaku. Dan apabila benda ini berlaku, sebenarnya benda ini tak terhad kepada si OKT saja. Saksi-saksi yang terlibat dengan fakta-fakta yang lain juga boleh dibawa ke tempat kejadian untuk menceritakan versi cerita mereka mengikut keadaan yang mereka alami masa itu. Okay? Cuma beza perspektif dekat sini adalah apabila OKT-OKT ini yang juga merupakan kedua-dua ibu bapa kepada arwah Arik Zin Ryan ini dibawa ke lokasi kejadian seolah-olah untuk menceritakan macam mana kejadian pembunuhan itu berlaku sebab so apa sesatan mula-mula semula semasa berlakunya lakonan semula ni sesuatu itu adalah pada kes section 302 iaitu kes bunuh cuma selepas dia kena tuduh kat mahkamah ada pertukaran iaitu ada kejutan untuk kita semua bahawa pertuduhan yang dihadapkan kepada mereka adalah kes pengabaian bukan kes pembunuhan so bila benda itu terjadi bila adalah OKT OKT ataupun OYDS OYDS ketika itu dibawa ke lokasi kejadian untuk ditunjukkan semula apa yang mereka buat semasa kejadian itu berlaku itu bukanlah bukti yang kuat untuk mengatakan bahawa memang kesemua orang-orang yang kena yang tuduh ni adalah orang-orang yang bersalah dan ada terlibat dalam kes pembunuhan kearwah adik Ziraya ni. Sebab korang kena ingat, pertuduhan ini adalah di bawah Seksyen 31 akta kanak-kanak iaitu kes pengabaian terhadap arwah Adik Zirain bukan kes mendatangkan kematian kepada arwah Adik Zirayan ini. secara so, logiknya pertuduhan ni bawah seksyen ni membawa naratif iaitu akibat daripada pengabaian ini berlaku kematian kepada arwah Adik Zirain kerana terdedah kepada bahaya-bahaya ataupun terdedah kepada kecuaian yang boleh mendatangkan kematian kepada budak ini okey so untuk orang-orang di luar sana yang masih lagi kepala tahu even after aku dah buat video dedicated untuk cerita pasal mitos-mitos yang berlaku dalam kes ini masih juga nak beritahu aku tak kisah korang boleh dengan pendirian korang aku cuma bagi ilmu berkenaan dengan ilmu yang nyata bukan ilmu-ilmu yang aku ikut teka aku main petik daripada langit main rumuskan saja dia ada pembacaan dekat Google okay? I'm not you I'm better